Terdapat banyak binaan patung yang sangat mengagumkan dibina manusia di seluruh dunia. Ianya menggambarkan nilai ungkapan seni yang dibuat menyerupai manusia atau binatang. Kebanyakan patung yang dibina adalah untuk memperingati peristiwa penting, mempunyai unsur keagamaan atau budaya dan sebagai tanda menghargai individu penting dalam sejarah. Binaan patung yang tinggi dan besar sudah dibina bermula pada zaman dahulu. Contohnya, patung The Great Sphinx dibina oleh masyarakat purba Mesir yang setinggi 20 meter dan merupakan antara patung terbesar sehingga hari ini. Sejak 30 tahun lepas, binaan patung dibina semakin besar dan tinggi di kawasan yang luas. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat binaan patung tertinggi di seluruh dunia. Teruskan menonton. 10. Grand Buddha di Lingshan, China, 88 meter. Patung Grand Buddha setinggi 88 meter dibina pada tahun 1996 terletak di Gunung Lingshan, China adalah diperbuat daripada timah dan gangsa dengan mempunyai berat kira-kira 700 tan. Ia terdiri dari binaan bunga teratai setinggi 7 meter dan patung Buddha setinggi 79 meter. Patung Buddha yang tersenyum dengan tangan kanan diangkat dengan tapak tangan terbuka menggambarkan penghapusan kesengsaraan, manakala tapak tangan kiri yang terbuka menggambarkan pemberian kegembiraan. Ini memberi simbol bahawa Buddha sedang melihat dan melindungi pengikutnya. 9. Great Buddha of Thailand, 92 meter. Patung Great Buddha yang terletak di dalam kuil Wat Muang di daerah Antong iaitu 140 km dari utara Bangkok dengan ketinggian 92 meter dan lebar 63 meter serta disalut dengan cat emas. Ia dibina pada tahun 1990 dan siap pada tahun 2008 dengan kos sekitar 3.75 juta US dollar. Patung ini dibina untuk memperingati Raja Bhumibol dengan menggunakan duit derma dari penganut Buddha sendiri. 8. Patung Peter the Great, Rusia, 96 meter. Monumen ini pernah menjadi kontroversi. Ia siap dibina pada tahun 1992 untuk memperingati Maharaja Rusia iaitu Peter yang pertama, Peter I yang memerintah selama 43 tahun. Binaan ini setinggi 98 meter yang menghadap Sungai Moskow dan diperbuat daripada 600 tan besi tahan karat dan gangsa. Patung ini pernah dirancang untuk dimusnahkan dan dipindahkan ke bandar Saint Petersburg kerana penduduk Moskow menganggap Raja Peter yang pertama ini tidak menyukai bandar Moskow kerana beliau enggan menjadikan bandar itu sebagai ibu negara Rusia sebelum ini. Satu tinjauan yang dibuat oleh Virtual Tourist pada tahun 2008 mendapati binaan ini sebagai patung yang terhodoh di dunia selain pernah disenaraikan dalam senarai patung terhodoh dunia dalam majalah Foreign Policy. 7. Sendai Daikonen, Jepun, 100 meter. Patung Buddha ini terletak di atas bukit di daerah Sendai, Jepun dan siap dibina pada tahun 1991 dengan ketinggian 100 meter. Ianya adalah binaan patung paling tinggi selepas siap pembinaannya hingga tahun 1993. Binaan ini mewakili Buddha Jepun, Bodhisattva yang dianggap membawa rahmat dan kasih sayang. Patung ini dapat dilihat dari banyak bandar lain dengan Buddha memegang permata di tangan kanan dan tangan kiri menuang balang air sebagai simbol kebijaksanaan yang sedang disebarkan. Pelawat boleh menaiki lift di dalam binaan ini untuk ke puncak dan melihat patung-patung Buddha yang disusun di bahagian dalam binaan ini. 6. Maharaja Yan dan Huang, China, 106 meter. Binaan ukiran patung skulptur ini mula dibuat bermula tahun 1987 dan mengambil masa 20 tahun untuk disiapkan dengan kos sekitar 22.5 juta US dollar. Ukiran kepala Maharaja setinggi 106 meter ini terletak berdekatan Yellow River di Zhenghao di wilayah Henan. Ia dibina untuk memperingati Maharaja China Yan Di dan Huang Di yang dianggap individu-individu terawal dalam tamadun bangsa China. Kebanyakan rakyat China menganggap mereka merupakan berketurunan dari dua maharaja ini. 5. Guan Yin of the South Sea of Sanya, China, 108 meter. Patung Buddha Guan Yin dibina pada tahun 1999 berdekatan kuil Nanshan, Kepulauan Hainan, Selatan China dan siap pada tahun 2005 bagi memperingati ulang tahun ke-2000 kedatangan ajaran Buddha ke China. Ia dibina kebanyakannya dari tembaga serta dicat dengan warna putih dan warna keemasan di bahagian atas. Struktur binaan patung Guan Yin dibina di kawasan laut dihubungkan dengan jambatan kecil ke daratan. Dengan bahagian bawahnya terdapat struktur bunga teratai. Pulau Hainan dianggap suci oleh penganut Buddha dan dengan pembangunan rancak di kepulauan ini, ia didatangi ramai pelancong dalam dan luar negara. Patung ini mempunyai 3 susuk Buddha dengan muka memandang ke arah yang berbeza yang mewakili restu Tuhan meliputi seluruh muka bumi. 4.
Great Buddha Yushiku, Jepun, 110 meter. Yushiku Daibutsu merupakan patung gasar Buddha terbesar di dunia dengan berat 4,000 tan, siap dibina pada tahun 1993 dengan ketinggian 110 meter atau setinggi bangunan 38 tingkat. Ia dibina untuk memperingati seorang Sami Buddha bernama Shinaran yang memperkenalkan ajaran Jodo Shinshu. Bahagian dalaman binaan ini mempunyai aras berbeza untuk dilawati. Sekitar kawasan binaan ini juga terdapat taman yang dipenuhi dengan bunga teratai. 3. Laikun Sekya, Myanmar, 116 meter. Sebuah lagi patung Buddha berwarna keemasan menarik perhatian pelancong, terletak di Katakan Taung, Myanmar, setinggi 116 meter, dibina pada tahun 1996 dan mengambil masa selama 12 tahun pembinaan yang dibuka pada Februari 2008. Kos pembinaan ditanggung sepenuhnya oleh sumbangan para penderma. Oleh itu, mengambil masa yang agak lama untuk disiapkan. Patung ini menyerupai imej Buddha Shakyamuni, juga pengasas kepada ajaran Buddha yang dianggap sebagai simbol kebijaksanaan. Para pelawat dapat memasuki patung ini yang mempunyai 31 tingkat. Di hadapan binaan ini terdapat sebuah lagi patung Buddha yang sedang berbaring sepanjang 100 meter. 2. Spring Temple Buddha, China, 153 meter. Spring Temple Buddha dibina bermula pada tahun 1997 dan siap pada tahun 2008, menyerupai Buddha Vairocana terletak di daerah Lushan dalam wilayah Henan. Ia diperbuat daripada 108 kg emas, 3,300 tan aloi tembaga dan 15,000 tan besi dengan kos sekitar 55 juta $. Ia pernah menjadi binaan patung tertinggi sehingga November 2018 dengan ketinggian 128 meter. Patung Buddha ini dilihat berdiri di atas alas bunga teratai yang juga merupakan sebuah biara yang digunakan oleh Sami Buddha untuk bertapa. Di bawahnya lagi terdapat struktur yang dinamakan Diamond Seat dan Sumeru Seat, menjadikan keseluruhan ketinggian bangunan termasuk patung Buddha ialah 208 meter. 1. Statue of Unity, India, 182 meter. Binaan patung tertinggi di dunia terletak di Gujarat, India dengan ketinggian 2 kali ganda dari patung terkenal Statue of Liberty 93 meter di New York. Patung ini dibina untuk memperingati pejuang kebebasan dan ahli politik bernama Sardar Vallabhbhai Patel. Beliau juga adalah individu yang sangat disegani dalam perjuangan menuntut kemerdekaan dan merupakan Timbalan Perdana Menteri pertama di India. Ia dibina dalam tempoh 3 tahun setengah dengan kos sekitar 430 juta $, oleh lebih 3,000 pekerja yang siap pada akhir tahun 2018. Patung yang sangat besar dan tinggi ini diperbuat daripada 71,000 meter padu konkrit, 5,700 tan besi dan 18,500 tan silinder besi, selain disaluti dengan 12,000 panel gasar dengan berat 1,700 tan. Pelawat boleh naik ke galeri peninjau yang berada di ketinggian 150 meter. Projek ini juga mendapat kritikan kerana kerajaan membelanjakan terlalu banyak wang dan terdapat para petani yang dihalau dari kawasan mereka bagi tujuan pembinaan ini. Kesimpulannya, seperti yang dilihat, kebanyakan binaan patung yang besar dan tinggi ialah patung Buddha yang majoritinya terletak di Asia. Setiap beberapa tahun akan terdapat patung yang dibina lebih tinggi dari sebelumnya, terutamanya di China. Mungkin pengaruh sejarah fahaman Buddha yang panjang dan kerajaan sendiri melihat ianya peluang untuk menjana pendapatan dengan kedatangan pelancong yang ramai menyebabkan patung-patung yang tinggi dibina. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.